Dari sana. Barabi, sana adik, adik sana. Ya tu sana. Jom. Mana adik? Adik ni atas. Noh adik noh, naik noh. Parabi. Barabi buat apa? Jalan. Ni dah ni tau. Kereta ni. Okay, cukup kereta. Cukup kereta ni lah. Haa, tu lah. Tu naik kereta tu. Naik kereta tu. Tu naik kereta tu. Tu. Okay, naik. Okay. Okay, naik. Ajar lah. Tolok je lah. Tolok dulu. Barabi main apa? Thank you.
Hari ni buat apa? Elephant. Oh, tolong ni.